Di sebalik setiap pergerakan, ada otot dan tulang yang bekerja tanpa henti. Begitu juga dengan seorang wanita cemerlang yang berjuang antara dua dunia, kerjaya dan keluarga. Di hospital, beliau menyembuh tulang yang patah. Di rumah, beliau menjadi tulang belakang bagi keluarga. Beliau yang saya maksudkan ialah Dr. Suraya Zainul Abidin, pakar bedah ortopedik wanita Melayu pertama di Singapura. Maaf ya saya baru selesai operasi tadi. Hmm. Jadi doktor bagaimana dengan pembedahan hari ini? Ada apa-apa cabaran -apa tak apa? Uh, hari ini memang kesnya mencabar sedikit. Uh, Pesakitnya adalah, adalah seorang pesakit bara, dan ini adalah kali ketiga dia menjalani uh, pembedahan. Jadi sekarang ni uh, kita sudah menghapuskan infeksi itu dan uh, kita hari ini tadi telah um, membina semula tulang pahanya yang dahulunya dikeluarkan. Hmm. Apa yang bermain dalam fikiran doktor apabila berada dalam bilik pembedahan ini, doktor? Pada saat yang paling kritikal tu seolah-olah masa itu berdiam diri, hmm. masa itu stand still, time stand still. Uh, semuanya akan uh, pudar ke dalam background dan fokus saya hanya adalah pesakit bes yang di depan mata saya. Uh, pada masa itulah saya harus uh, meletak uh, nyawa pasien itu ke dalam tangan saya, ke dalam tangan pasukan saya. Doktor, walaupun sudah lama eh, ya, menjadi pakar bedah, doktor, adakah doktor tetap merasakan tekanan? Uh, dahulunya, waktu saya doktor muda, tekanannya dirasa apabila saya takut uh, jika saya membuat kesilapan dan mencederakan pesakit. Tetapi sekarang tekanannya lain. Uh, saya sangat takut mengecewakan harapan pesakit saya. Jadi sebab itulah saya berusaha untuk memperbaiki diri saya, meningkatkan kemahiran saya dan mempelajari teknik-teknik yang baru supaya saya boleh menyampaikan rawatan yang terbaik untuk pesakit saya. Yang paling penting bagi saya adalah melihat pesakit saya sembuh ataupun berupaya berjalan lagi ataupun mempunyai kualitas hidup yang lebih baik daripada apabila mereka datang jumpa saya. Hmm. Doktor, bagaimana doktor menangani emosi doktor apabila um, menghadapi kes-kes yang sukar yang mungkin ya, menjejas mereka dari segi mungkin um, pengakhiran hidup dan sebagainya? Ada banyak sakit saya macam itu uh, kerana saya kan pakar uh, bedah onkologi, uh, otopedik. Jadi, saya uh, menangani tumbuhan-tumbuhan yang seringnya kanser ada sebahagian daripada pesakit saya yang akan meninggal dunia semasa rawatan dan itu adalah sesuatu yang saya masih susah untuk menangani emosi saya sendiri. Jika saya ada kes yang besar, saya akan memainkan detik um, pembedahan itu dalam kepala saya berhari-hari sebelum operasi itu sendiri saya akan mengulang kaji anatomi dan langkah-langkah ini membantu saya untuk menenangkan diri saya jadi saya tidak gemetar waktu operasi itu um saya faham dan saya sedar bahawa saya tidak boleh menyelamatkan um, semua pesakit saya dan sebahagian daripada mereka akan menemui ajal mereka um, akibat kansernya dan yang saya um, kejar bukanlah kesempurnaan atau perfection yang saya kejar adalah um, mementingkan emosi pesakit saya uh, dan walaupun saya tidak dapat menyembuhkan mereka saya berharap saya dapat memperbaiki kehidupan mereka pada waktu-waktu akhir. Sebagai satu-satunya wanita dalam bidang pembedahan ortopedik ni, apa maknanya bagi doktor? Uh, dari saya membesar, dari saya anak kecil, saya tidak pernah melihat uh, wanita Melayu sebagai pakar bedah ortopedik. Jadi, itu sebagai suatu cabaran untuk saya. Kenapa tak ada perempuan uh, wanita Melayu yang lain? Saya mahu jadi yang pertama. Saya tahu ia adalah suatu cabaran tetapi ia adalah, ia adalah suatu cabaran yang saya menetapkan untuk diri saya. Setelah saya sudah selesai di um, sekolah perubatan, saya membuat keputusan untuk melanjutkan latihan saya dalam bidang bedah ortopedik onkologi. Um, jadi, latihan yang selanjutnya ini uh, memakan masa enam tahun. Ramai orang yang uh, bertanggapan salah bahawa bidang ortopedik ni haruslah lelaki yang besar, tinggi, yang banyak muscles tapi saya rasa um, keahliannya ialah daripada teknik bukan daripada kekuatan. Dari saat yang saya sudah membuat keputusan untuk mengejar impian saya dalam bidang ini, saya sudah tahu uh, bahawa saya harus kerja lebih keras daripada rakan sekerja saya yang lelaki. Saya harus membuktikan diri saya tetapi pada masa yang sama, saya tidak mahu mengubah diri saya terlalu banyak. Saya masih mahu uh, kekal sebagai seorang yang feminin, uh, seorang yang lembut. Uh, kerana saya rasa ciri-ciri ini memberi saya kelainan daripada rakan sekerja saya yang lelaki. Uh, saya ada sifat keibuan saya, saya mempunyai empat anak uh, dan saya, saya rasa ia membantu saya untuk um mendekati pesakit saya dengan lebih baik untuk memahami keperluan mereka sebagai ahli keluarga dan juga untuk berkomunikasi dengan ahli keluarga mereka Dr. Suraya, anda begitu sibuk. Anda imbangi kerjaya tuntutan sebagai pakar bedah. Dan juga ibu empat orang anak. Bagaimana anda imbangi kesemuanya ini? Itulah Nur Syah. Memang susah sekali untuk mengimbangi kerjaya dan keluarga. Kerana kerjaya saya memang sibuk sekali. Saya mula kerja dari jam 7 pagi. Dan kadang-kadang -kala sampai tengah malam ataupun saya sudah pulang dan harus pulang lagi ke rumah sakit untuk membuat operasi emergency. Jadi boleh jadi unpredictable saya memerlukan sokongan daripada individu di sekeliling saya yang mampu menjaga anak saya pada waktu bila masa sahaja. Jadi siapa yang menjadi pendorongan dalam keluarga anda ini? Tentunya ada ramai individu yang membantu saya, terutama sekali suami saya yang sangat hands-on dengan anak-anak saya. Dia lah yang menjaga anak-anak saya apabila saya bekerja pada hujung minggu. Setiap Sabtu pagi dia akan membawa anak-anak saya berenang dan dia lah yang selalunya memantau kerja rumah mereka. Jadi saya agak hands off kerana saya kadang kadang tidak mampu untuk meluangkan masa dengan mereka kerana kerjaya saya sangat sibuk. Saya sangat berterima kasih kerana dia selalu menyokong saya kerjaya saya dari awal sekali. Um, dan saya bersyukur mendapat suami yang understanding dan dan juga um, supportif um, atas kerjaya saya. Selain daripada itu, ibu saya juga yang memainkan peranan penting dalam kehidupan saya. Dia yang menjaga anak saya sewaktu anak-anak saya kecil. Dialah yang membantu saya sewaktu saya baru melahirkan. Um, jadi saya juga berterima kasih kepada dia dan juga makcik saya ya seakan ibu saya yang kedua dan of course uh, bapa saya juga. Ini bapa saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Cik Zainul. Apa khabar? khabar? alhamdulillah masya-Allah. Cik Zainul, hari ini kita nak cerita sikit tentang Dr. Suraya. Ini Dr. Suraya ni memang sejak kecil menunjukkan kecerdasan yang tinggi. Dr. Suraya adalah anak bongsu saya dan saya mempunyai tiga orang anak yang lain jadi memang menjadi harapanlah ibu bapa tiap-tiap anak ini mempunyai kelayakan kelebihan sendiri jadi Alhamdulillah anak pertama saya dalam bidang kejuruteraan dan yang kedua dalam bidang undang-undang dan yang ketiga dalam bidang keuangan jadi bila tiba masa Suraya menunjukkan minat dalam bidang perubatan itu seolah mengisi harapan kita kerana kita juga inginkan seorang antara empat tu seorang akan menjadi seorang doktor hmm. gitu. Alhamdulillah. Bila Zainul melihat kecenderungan uh, Dr Suraya untuk menjadi seorang doktor sejak kecil ni pada usia kira-kira berapa? Dari segi disiplin, dari segi keinginannya saya nampak memang awal. Kerana saya ingat bila Suraya berumur 9 tahun, uh, beliau bersama sama kita ke Haji jadi semasa menunaikan Fardu Haji itu saya lihat beliau minat sekali untuk pergi ke kemah perubatan jadi tolong nurse, tolong doktor jadi macam tidak sengang-senganglah dari segi kerja-kerja yang dijalankan oleh kemah perubatan itu dan tidak, tidak macam nervous bila lihat darah umpamanya kan jadi ini menunjukkan bahawa beliau Suraya mempunyai minat dalam bidang itu, kita saya dan isteri saya memberi galakan untuk beliau buat pelajaran sains. Dalam bidang sains untuk masa persekolahan beliau, jadi akan dapat peluang untuk melanjutkan pelajaran kepada peringkat perubatan kelab. Saya hanya berumur 9 tahun pada waktu itu, jadi saya tidak merasai bahawa ia akan... Mempengaruhi kerjaya saya uh, pada masa hadapan. Saya having fun aja, suka-suka ikut bapa saya dan ibu saya. Dan kerana ibu bapa saya uh, mengetuai pegawai-pegawai Muiz uh, pada masa itu, saya juga mengikut saja. Uh, tapi perawat dengan doktor yang ada pada uh, Hatch Mission itu sangat baik kepada saya. Mereka mengajak saya untuk uh, membantu uh, mengambil uh, suhu patient-patient, uh, mengambil uh, tekanan darah tinggi uh, tekanan darah untuk pesakit. Uh, kerja yang yang kecil kerja-kerja kecil saja tapi saya sangat um, mengingati dan uh, saya sangat menghargai menghargai opportunity itu hmm. uh. dari segi pengaruh pengaruh ayah anda sebagai tokoh masyarakat uh, sebenarnya bapa saya tidak pernah menolak saya kepada um, daerah kerja ke kemasyarakatan um, tetapi sejak saya kecil lagi saya melihat Work ethic dia atau cara bekerja diri dia sendiri um jika saya boleh kata boleh kerja 8 hari seminggu itulah bapa saya um dari kecil saya seringlah kita tidak berjumpa dengan ayah saya pada hujung minggu kerana sibuk. dia ya, sibuk dengan uh, kerja akar umbi jadi kerjanya dalam masyarakat itu ialah something that sangat terbiasa kepada saya walaupun ia tidak ditonjolkan kepada saya secara obvious. Hmm. Saya juga telah mula berkhidmat dengan Petapis sebagai anggota lembaga pengarah mereka. Saya berharap dapat mengembalikan sedikit kepada masyarakat Uh, seperti apa yang uh, ayah saya dulu uh, juga berkhidmat kepada masyarakat. Suraya so, right, saya difahamkan anda menuntut di London, Imperial College London pada tahun berapa tu sehingga tahun berapa? Uh, dari oh. tahun 2002 hingga 2008. Oh. Yeah. Ini apa faktor yang buat anda mahu kembali ke Singapura? Hmm, saya pulang ke Singapura kerana saya ingin lebih rapat dengan keluarga. Ah. Uh, ibu bapa saya juga memohon saya pulang pada waktu itu saya masih muda, masih uh, mau meneroka. Mungkin jika saya diberi peluang, mungkin saya tidak mau pulang dulu. Um, tapi ibu bapa saya sudah memohon untuk saya pulang. Jadi saya juga pulanglah. Memang bila seorang anak atau keluar negeri, selalu ada kebimbangan dengan ibu bapa. Kadang-kadang mereka tertarik sangat dengan keadaan luar negeri dan tidak mau pulang. Tapi kita sebagai keluarga memang inginkan Suraya pulang untuk berkhidmat kepada masyarakat di Singapura tapi pada masa yang sama rapat dengan keluarga. Inilah menjadi harapan kita dan Suraya mengisi harapan itu. Satu mitos yang selalu saya dengar daripada pesakit saya mengalami sakit lutut kerana tulang rawannya haus. Ini tidak semestinya benar. Sakit lutut ini sering berlaku dalam masyarakat kita, ni doktor. Ada beberapa faktor yang boleh mempengaruhi sakit lutut di kalangan kaum Melayu, terutama kaum wanita Melayu. Kita mempunyai tahap aktiviti fizikal yang rendah. Hmm. Jadi kita kurang bersenam berbanding dengan kaum yang lain. Kerana itu otot lutut kita dan punggung kita selalunya lemah dan ini boleh meningkatkan tekanan ke atas lutut kita. Apa antara salah tanggapan tentang tulang ni, doktor? Ramai orang yang bertanggapan bahawa tulang itu sesudah kita menjadi dewasa, dia tidak boleh dikuatkan lagi. Jadi, waktu kita muda adalah waktu yang golden time for us untuk menguatkan tulang kita, tapi itu sebenarnya tidak benar. Tulang kita itu adalah struktur yang dinamik. Ia ianya boleh dikuatkan uh, seumur hidup kita walaupun sudah tua, walaupun sudah lanjut usia. Uh, jadi ada beberapa uh, langkah yang kita boleh ambil untuk menguatkan tulang kita terutama sekali dengan pemakanan yang berkhasiat uh, dengan uh, senaman yang menggunakan resistance ataupun mengangkat berat uh, dan juga mengurangkan gejala-gejala seperti uh, merokok ataupun penyakit lain seperti uh, penyakit ginjal yang boleh menjejas kesihatan tulang. Hmm. Apa makanan yang bagus untuk tulang? Kalau minum susu, kasi tulang kuat ni, Doktor? Ya, betul. Ia boleh menguatkan tulang kerana susu mengandungi kalsium. Sebenarnya, tulang bukan sahaja dibuat daripada kalsium. Ada banyak komponennya iaitu magnesium, fosforus. Jadi apabila pemakanan harian kita ditambah dengan suplemen seperti magnesium, fosforus, kalsium, vitamin D, iaitu sangat penting. Bukan saja dari suplemen tambahan tapi jika kita memakan diet yang balance, ya, pemakanan daripada setiap kumpulan makanan iaitu protein, fats, sayur-sayuran. Doktor, benarkah osteoporosis ni hanya menjejas, lebih menjejaskan wanita? itu juga sebuah mitos osteoporosis boleh menjejaskan kedua-duanya wanita dan lelaki walaupun lebih cenderung kepada wanita ini kerana beberapa faktor um, wanita selalunya tidak mahu keluar di cahaya matahari hmm. jadi um, tidak selalu banyak mendapat uh, vitamin D so lagi satu mitos yang selalu saya dengar daripada daripada pesakit saya adalah kalaulah dia dia mengalami sakit lutut ataupun sakit sendi ia ya, kerana tulang rawannya haus. Hmm. Uh, ini tidak semestinya benar kerana sakit lutut atau sakit sendi di mana-mana boleh diakibatkan oleh kecederaan uh, daripada otot yang tercedera. Doktor, sering kali kalau cakap pasal sakit uh, lutut dan sebagainya, uh, mungkin eh, uh, warga emas cenderung kepada membeli suplemen seperti glukosamin. Mak saya pun beli uh, <laughs> suplemen begitu. Apa nasihat doktor? Saya... Rasa ia tidak akan um, memberi pembaikan yang dramatik hmm. tetapi ada kalanya ada pesakit yang mengalami kekurangan dalam kesakitan mereka. Tetapi apabila kita analisa lutut mereka melalui X-ray ataupun MRI selepas mereka menggunakan glukosamin ataupun suplemen-suplemen ini keadaan yang di dalam lutut mereka atau di sendi mereka tidak membaik, hmm. tidak berubah. Dr. Surai saya suka lihat akaun uh, Dr. Surai The Bone Doctor. Apa yang mendorong doktor untuk membuka akaun media sosial ni? Saya rasa ilmu perubatan itu tidak terhad kepada rumah sakit ataupun ke universiti sahaja. Saya rasa um, banyak kesakit saya takut atau tidak mahu berjumpa dengan doktor kerana kurang faham tentang apa yang terlibat dalam rawatan mereka atau apakah sebab kesakitan mereka. Jadi saya ingin um, mendekati mereka dengan cara yang light hearted, yang mesra. Yeah, oh, ya, santai. Ya, santai, mesra. Hi, I'm Dr. Suraya, the bone doc. Let's talk about knee pain. Kepuasan yang diraih doktor selama berkerjaya dalam bidang perubatan ini selama 17 tahun? Rasa sangat gembira adalah apabila latihan pakar saya tamat pada tahun 2019. Pada masa itu saya mempunyai tiga orang anak, masih kecil lagi dan saya ingat lagi pada tahun itu kerana saya mempunyai ujian yang besar untuk mengakhiri latihan saya yang enam tahun panjangnya. Saya harus meninggalkan mereka setiap hujung minggu untuk datang ke hospital, untuk datang ke perpustakaan untuk belajar dan Alhamdulillah akhirnya saya lulus. Menyebut tentang kerjaya dan juga keluarga. Ya. Doktor sibuk eh, dengan kerjaya sebagai pakar bedah dan juga di rumah ada empat orang anak. Pada pandangan doktor, mampukah wanita ni mengimbangi kedua-duanya? Cemerlang dalam kedua-dua bidang, keluarga dan juga kerjaya, doktor itu ialah suatu soalan yang sangat dekat di hati saya dan sangat susah untuk dijawab kerana ada ramai wanita yang akan rasa tersinggung kalau saya berkata oh everyone can have it all a woman can have it all kita mampu mempunyai kesemuanya hmm. tapi saya rasa mungkin itu adalah kesimpulan yang terlalu simple ha kerana untuk seseorang wanita mempunyai kesemuanya dia tidak akan mampu meng mempunyai kesemuanya pada tahap yang mungkin dia ingin. Jadi selalulah kita harus berkompromi pada waktu tertentu kita harus menumpukan perhatian yang sepenuhnya kepada pesakit kita, kerjaya kita dan apabila kita mampu tumpukan tenaga dan waktu yang sepenuhnya kepada keluarga kita. Jadi saya rasa kehidupan saya ini harus di compartmentalize. saya harus mengetepikan keluarga pada Waktu-waktu tertentu kerjaya ini memang suatu yang mencabar tetapi satisfaction ataupun kegembiraan yang kita boleh raih daripada kerjaya ini tidak terkata. Saya sangat bergembira apabila saya berjumpa pesakit saya yang sudah sembuh. Saya dapat membantu meningkatkan kualitas hidup mereka. Itulah suatu yang saya gembira dan saya banggakan. Baiklah, well, terima kasih Dr. Suraya kerana menjadi inspirasi kepada masyarakat dan juga kepada wanita terutamanya. Ayuh kita bergambar.